Seorang melecur di muka manakala dua lagi cedera ringan selepas mesin dandang atau boiler meletup dalam kebakaran di sebuah kuari di Temoh, Tapah pagi tadi. Menurut laporan jurucakap bomba dan penyelamat negeri, pasukan tindakan kecemasan ERT Kuari Terbabit mengambil tindakan awal dan berjaya mengawal kebakaran sebelum pasukan bomba tiba. Siasatan awal mendapati kebakaran menyebabkan mesin terbabit meletup dan sepihan penutup mesin mencederakan mangsa. Anggota bomba turut melakukan pemantauan di keseluruhan kawasan bagi memastikan api padam sepenuhnya. Punca kebakaran masih dalam siasatan.